السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Alhamdulillah yang saya hormati Tuan Imam Barisan AJK Masjid UTM dan juga tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita beriktikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid sunnah taala Alhamdulillah pada kita sambung pada tengah hari ini dalam fiqh siam fiqh puasa dalam bab perkara yang membatalkan puasa Sebelum kita sebutkan perkara yang pertama adalah makan dan juga minum dengan sengaja Sekiranya tak sengaja tidak batal perkara yang kedua memasukkan sesuatu benda ke dalam rongga eh, pada mana mana lubang yang terbuka rongga um, rongga yang terbuka seperti telinga hidung mulut masuk di sini adalah bahagian yang terdapat di belakang kerongkong sampai ke bahagian perut dan juga usus berbeza dengan benda yang masuk melalui bahagian selain rongga kalau masuk selain daripada rongga cocok di tangan di urat itu bukan rongga maka tidak membatalkan puasa demikian juga apabila besi tertusuk ke dalam daging maka itu juga tak membatalkan puasa ha, kerana itu bukan rongga lubang yang terbuka ni mulut telinga kubul dubur sama ada lelaki ataupun wanita apabila benda itu masuk ke dalam rongga melalui hiduan contohnya dia menghidu asap rokok eh? uh, maka itu perkara boleh, yang boleh membatalkan puasa asap biasa tak membatalkan puasa kerana asap rokok ni ada uh, campuran bahan-bahan yang lain jika kita masukkan benda berbentuk makanan ataupun minuman atau benda-benda lain ke dalam perut maka dia membatalkan puasa eh? uh, tambahkan air ataupun ada ubat yang memberi kekenyangan ke dalam perut maka itu adalah perkara yang membatalkan puasa satu titisan ubat masuk ke dalam telinga telinga adalah rongga yang terbuka maka itu juga membatalkan puasa kalau titisan di mata tak membatalkan puasa kerana mata bukanlah antara rongga yang terbuka eh jika seseorang mandi dengan air sejuk itu pun tak membatalkan puasa Sekalipun kesannya sampai ke kesannya pada bahagian dalaman kerana ia tidak sampai melalui lubang. Kalau kita mandi sampai sejuk sampai ke dalam bahagian rongga semua sejuk. Itu tidak membatalkan puasa kerana masuk sesuatu itu bukan melalui rongga. Suntikan di bawah kulit Suntikan pada warak saraf Pada pembuluh darah Semua itu tak membatalkan puasa Kerana dia bukan dimasukkan Melalui rongga yang terbuka Rongga yang terbuka Syarat masuk ke dalam rongga yang terbuka Ini sesuatu yang masuk ke dalam rongga terbuka Adalah dengan sengaja Jika dipaksa ataupun tak sengaja termasuk tak membatalkan puasa contohnya seekor lalat, nyamuk masuk ke dalam mulut ataupun habuk-habuk ataupun kita sedang masak tepung-tepung berterbangan walaupun kita boleh pakai mask eh? cuma benda-benda yang berterbangan sehingga masuk ke dalam uh, hidung secara tidak sengaja itu tidak membatalkan puasa kerana perkara tersebut mungkin sukar untuk dielakkan lalat termasuk dalam mulut tertelat masuk dalam hidung contohnya tidak membatalkan puasa bukan dengan sengaja orang yang puasa tidak batal puasanya bila menelan air liur dia sendiri dengan syarat um, air liur tersebut dalam mulut dia sekiranya dia walaupun dia kumpulkan air liur dalam mulut dia dia telan tak batal puasa sekiranya dia keluarkan air liur tersebut daripada bahagian mulut kemudian dia telan maka hukumnya batal puasa puasa dia ataupun air liur dia bercampur dengan najis seumpama darah gusi dia berdarah bila gusi berdarah maka air liur itu akan bercampur dengan gusi yang berdarah kemudian ditelan sepatutnya bila berdarah letak kapas tisu ke apa yang boleh mengeringkan darah tersebut sampai kering kemudian kumur bila kumur bersihlah mulut tersebut maka kalau ada saki-baki yang sedikit sangat eh, tertelan eh, darah contohnya tidak membatalkan puasa uh, tapi dia kena basuh dulu mulut dia jangan sampai dia menelan air liur yang bercampur dengan darah secara kering eh, yang Uh, air liur bercampur dengan darah dan ditelan. Ah ha, melainkan kalau dah buat semula masih lagi berdarah. Dan tak ada cara lain terpaksa uh, bercampur air liur dan juga darah itu tidak mengapa. Tapi dia perlu usaha lap dengan kapas kumur lap kapas kumur. Ha, dia perlu buat berkali-kali. Kerana darah itu adalah najis bila bercampur dengan benda yang asing najis. Eh sama juga seperti mana uh, goreng ayam ayam tersebut bercampur dengan minyak kemudian ayam tersebut ada darah ayam pada darah darah pada ayam ini dimaafkan untuk kita makan tetapi dalam bab lain tak dimaafkan contohnya dah bercampur dengan benda lain darah tersebut bercampur dengan minyak bercampur dengan kuah makan dimaafkan bila terkena pada pakaian perlu dibasuh ha perlu dibasuh kerana dia adalah najis sebab darah tersebut dimaafkan pada makanan tetapi tidak dimaafkan pada perkara yang lain sekiranya bercampur dengan sesuatu yang lain kuah ataupun minyak dan sebagainya jika orang yang berpuasa berkumur dan masukkan air ke dalam hidung lalu air itu sampai ke kerongkong jika tidak keterlaluan maka tidak batal puasa jika keterlaluan maksudnya mubalagh berlebihan dalam memasukkan air ke dalam hidung dan juga berkumur uh, dalam masalah ini kalau kita lihat satu hadis eh, daripada uh, luqayb bin sabirah dia menyatakan idza stanshaqta fbaliq fil wudu istinshaq illa an takuna saiman Apabila kamu istinsyak Maka Lebihkan Atau bersungguh-sungguhlah kamu ketika berwuduk eh, Ketika istinsyak Masukkan air ke dalam ke dalam hidung Melainkan sekiranya kamu berpuasa Ini menunjukkan Seseorang yang tak berpuasa disunatkan Untuk dia yang tak berpuasa Disunatkan Bila mengambil wuduk bersungguh-sungguh Masukkan air ke dalam hidung Walaupun sampai ke pangkal hidung Bagi bersih betul terutama bangun daripada tidur kerana itu tempat syaitan rongga-rongga tempat laluan darah rongga lubang-lubang itu semua adalah tempat syaitan syaitan bermalam jadi bersihkan betul-betul kemudian berkumur pun berkumur sungguh-sungguh sampai berkumur sungguh-sungguh kemudian uh, ludahkan kembali uh, ludahkan balik uh, air wuduk tersebut itu adalah disunatkan Ee, bagi orang yang tidak berpuasa bagi orang yang berpuasa tak disunatkan buat benda ni bila dia buat bersungguh-sungguh masukkan air ke dalam hidung buat bersungguh-sungguh ketika kumur sekiranya tertelan maka batal puasa dia walaupun tak sengaja walaupun tak sengaja batal kerana dia keterlaluan dalam melakukan sesuatu ibadat yang sunat sehingga nabi kata illa antaku takuna iman melainkan kalau kamu puasa jangan keterlaluan dalam istinshaq memasukkan air ke dalam hidung dan juga berkumur-kumur selain itu, memasukkan uh, suntikan pada kubul dan juga dubur terutama so, yang penyakit prostat kadang-kadang eh, guna tiub, kencing eh, bila kencing guna tiub memasukkan sesuatu dalam tiub semoga Allah Ta'ala jawabkan kita pada penyakit ini uh, memasukkan tiub ke dalam kemaluan, itu juga perkara yang membatalkan puasa eh. Ha, kalau dia eh, sepanjang tahun dia masukkan tiuk ke dalam eh, kemaluan dia untuk kencing tak boleh nak kencing jadi pada ketiga tu terpaksa bayar fidyah lah eh, sebab tak ada harapan nak sembuh kalau ada harapan sembuh maka dia perlu kodok bila sihat nanti ha. perkara yang ketiga adalah um, muntah dengan sengaja bila sebut tentang muntah memasukkan jari ke dalam kerongkong contohnya Ataupun eh, Buat sesuatu yang menyebabkan muntah Muntah yang tak sengaja tak batal Contohnya muntah seperti ibu yang mengandung Dia tak sengaja muntah, dia nak muntah Bukan dia yang buat menjadi muntah ha, Untuk ibu yang mengandung Ataupun muntah, sebab dia demam Muntah secara tak sengaja Tidak membatalkan buduk Berdasarkan riwayat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda manistaqa'a 'amidan fa alayhi alqada siapa muntah dengan sengaja wajib ke atasnya qada wa man zarahu siapa yang tak sengaja muntah fala qadaa maka tidak ada qada ke atasnya hadis riwayat imam Tirmizi riwayat Abu Daud eh? Ini kerana muntah apabila naik Dia saluran makanan yang masuk dalam perut kita Melalui dua cara Sama ada melalui uh, dubur keluar Keluar daripada dubur Ataupun naik atas kembali jadi muntah Dua itu Yang keluar daripada dubur semua najis Yang naik ke atas kembali keluar Yang muntah semua najis eh? Jadi Justeru itu kita menyatakan muntah adalah perkara yang membatalkan puasa sekiranya eh, dia sengaja maksud sengaja ni dia yang menyebabkan dia menjadi muntah ha. apabila orang yang berpuasa mengeluarkan kahak kahak ini um, wajib dikeluarkan kalau mampu bila mana dia ada kahak kahak tersebut telah keluar melepasi makhraj huruf kha mana atas pada halqum bila dah mel atas kepada khuak Maka pada ketika tu wajib dia buang Walaupun ketika semayang Semayang pun sama, di luar semayang pun sama Dan Kalau dalam semayang boleh batal Semayang dia kerana menelan kahak dia Melainkan kahak yang tak boleh keluar dah Dia dah cuba nak apa tak boleh Terpaksa telan nah, Itu tidak mengapa Selagi mana boleh keluar Maka dia keluarkan Terutama yang telah melepasi makruh choor kha maka pada ketika tu dah berada dalam mulut maka dia keluarkan dalam dalam semayang ambil lah tisu sapu tangan buang kalau telan sembahyang pembatal kalau berpuasa puasa pembatal kerana setiap perkara yang membatalkan puasa itu adalah membatalkan solat setiap perkara yang membatalkan solat itu membatalkan puasa tapi tak semua perkara yang membatalkan puasa tu batal solat contohnya bila kita sembahyang Eh, bila kita um, Makan Membatalkan puasa Semayang pun batal eh? ha, Kalau kita kentut Kentut semayang batal Puasa tak batal Jadi kita katakan Setiap perkara yang membatalkan puasa Itulah membatalkan solat Setiap perkara yang membatalkan puasa Itulah membatalkan solat Tapi tak semua perkara yang membatalkan solat Perkara tersebut membatalkan puasa Tidak Eh, tidak semua ha. Contohnya adalah bila kita masukkan sesuatu dalam rongga hidung kita Korek hidung dalam-dalam Korek telinga sampai ke dalam eh, Menggunakan alat sampai ke dalam Semayang boleh batal Semayang batal ha, Puasa pun batal ha, eh? Puasa batal, semayang batal Kerana setiap perkara yang membatalkan puasa itu adalah membatalkan solat jadi kahak ni wajib dikeluarkan, kalau tak boleh keluar tidak mengapa. Ha? tak dah, dah cuba nak tak, keluar tapi tak boleh keluar. Lalu kita tertelan tidak mengapa, tidak sengaja. Kemudian perkara yang keempat adalah melakukan hubungan kelamin eh, dengan sengaja, mana eh, berjima ataupun menyetubuhi isteri dia. Perbuatan menyetubuhi isteri pada waktu siang bulan Ramadan akan membatalkan puasa menurut ijma' di kalangan ulama dan satu dosa yang besar satu kesalahan yang besar tetapi ia dibenarkan pada waktu malam bersama dengan isteri kerana malam tidak berpuasa berdasarkan ayat Quran uhilla lakum lailatul siyami rafasu ila nisaikum dihalalkan bagi kamu malam puasa untuk bersama dengan isteri-isteri kamu fal anabashiruhunna sekarang ini bolehlah campuri mereka Iaitu pada waktu malam Allah Ta'ala menyatakan di, di akhir ayat ini Dalam surah Al-Baqarah ayat 187 Ayat yang panjang ثُمَّ أَتِمْ مُسْيَامَ إِلَى اللَّيْلِ Kemudian sempurnakanlah puasa sampai waktu malam وَلَا wa وَأَنْتُمْ عَاطِفُونَ فِي الْمَسَادِدِ Janganlah kamu mencampuri ataupun menggauli isteri kamu Menyetubuhi isteri kamu dalam keadaan kamu beri di masjid oleh itu menyetubuhi isteri pada bahagian faraj adalah dilarang sama sekali eh, dalam bulan Ramadan pada siang hari kerana dia adalah perkara yang batalkan puasa dan wajib kafarah al-uzma kafarah yang besar bagi dia kerana tidak menghormati bulan Ramadan ha. kerana ia menafikan syarat sah puasa sama seperti makan Ha, sama ada e, menyetubuhi pada faraj isteri sama ada mengeluarkan air ataupun tidak, puasa tetap batal dan dia dianggap melakukan satu kesalahan yang cukup besar dalam Islam kerana tidak menghormati bulan Ramadhan <tuh> Kalau terlupa tidak mengapa, ha, tidak dikenakan kafarah dan juga puasa pun tak batal. Kalau terlupa, tapi kalau dua-dua lupa boleh boleh juga kita kata sampai ke tahap mustahil. Kalau dua-dua lupa, ha, kalau salah salah seorang lupa mungkin yang lupa uh, tak perlu kodok, tapi yang uh, yang uh, tak lupa wajib kodok. Okay, uh, lupa bulan Ramadan menyetubuh isteri berdasarkan hadis yang kita sebutkan sebelum ini man nasiya wa huwa saim so siapa yang terlupa dalam keadaan dia berpuasa dia makan dia minum dia terlupa dia puasa maka nabi kata fal yutim sempurnakan puasanya fa inna ma ata'amahu Allah wa saqah hanya sesungguhnya Allah Taala telah beri makan kepadanya telah beri minum kepadanya hadis riwayat kepada Imam, Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim maka ulama' kiaskan kalau makan, minum, terlupa menyutubuhi eh, isteri kerana terlupa pun tidak membatalkan puasa dan juga tidak perlu qada. sekiranya seseorang melakukan uh, uh, bukan persetubuhan tapi hubungan uh, hubungan suami isteri yang secara ringan ataupun bercumbu-cumbuan bersama dengan isteri selain daripada bahagian faraj maka uh, sampai keluar air mani maka itu adalah perkara yang batalkan puasa hanya cuma tak wajib kafarah puasa tetap batal dosa tetap dosa sekiranya tidak keluar air mani maka tidak membatalkan puasa jika bersetubuh tersebut kemudian kita lihat orang yang bangun pagi dalam keadaan berjunub, dia bangun pagi dalam keadaan dia berhadas besar tak kiralah hadas besar tersebut disebabkan mimpi ataupun bersama dengan isteri Ha, kalau Nabi SAW tidak disebabkan mimpi kerana Nabi tidak diganggu oleh syaitan ketika tidur ha, jadi Nabi tak akan berlaku ihtilam mimpi yang mengeluarkan air mani tidak berlaku kepada Nabi jadi berjunub ini, Nabi dalam keadaan berjunub ketika berpuasa pada waktu pagi hari apa ee, seperti mana diriwayatkan oleh ee, hadis riwayat Aisyah radhiyallahu taala anha dan juga Ummu Salamah radhiyallahu taala anha menyatakankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban min ghairi hulumin thumma yasum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ber pagi-bagi, dah, dah lepas subuh dah azan subuh, Nabi dalam keadaan berjunub. Bukan ihtilam, bukan mimpi keluar air mani berjunub. Tapi Nabi tak mandi wajib lagi, tapi Nabi berpuasa. Menunjukkan orang yang dalam keadaan berjunub tidak batal puasa dia, walaupun dia tak mandi wajib lagi. Kita bagi laluan pada azan sebentar. Mudah tak? Mudah tak? Ya? and perkara yang kelima membatalkan puasa adalah istimna' iaitu ber, iaitu ber beronani eh mengeluarkan air mani dengan tangan sama ada tangan dia ataupun tangan isteri maka hukumnya membatalkan puasa eh, sama ada bersama dengan isteri ataupun sengaja mengeluarkan air mani dengan sengaja tanpa isteri semua itu adalah perkara yang haram dan juga membatalkan puasa eh dosa hukumnya adalah berdosa Demikian juga apabila seseorang itu bermimpi Semasa tidur pada siang Ramadhan Dia tidur mimpi sehingga mengeluarkan air mani Maka tidak membatalkan puasa Ijma' di kalangan ulama' Sepakat di kalangan ulama' tak membatalkan puasa Kerana perbuatan tersebut bukan sengaja Mimpi bukan kita yang nak Bila dia mimpi keluar air mani maka tak batal puasa dalam, Pada siang hari bulan Ramadhan Manakala mencium pasangan semata-mata uh, mencium tanpa membangkitkan sebarang nafsu syahwat maka tidak membatalkan puasa berdasarkan daripada hadis riwayat Jabir bahawa Sayyidina Umar bin Khattab berkata tu aku berasa gembira wa ana saim so aku berpuasa ya faqabbaltu wa ana saim so aku berasa gembira kemudian aku pun mencium isteri aku dalam keadaan aku berpuasa maka aku pun berjumpa dengan Nabi Ya Rasulullah, Wahai Rasulullah Sana'atul Yaum Amran Aziman sesungguhnya aku telah melakukan pada hari ini satu perkara yang besar satu perkara uh, yang dianggap sebagai satu dosa yang besar kemudian Syedina Umar kata Qabaltu Wa Ana So'im aku cium istriku dalam kena aku berpuasa maka Nabi kata Ara'aita Lauta Matta wa, wa Anta So'im Nabi Nabi balas balik kepada Saidina Umar Nabi kata kalau kamu berkumur-kumur dalam keadaan kamu berpuasa batalkah puasa kamu tidak batal maka begitulah juga dalam keadaan kamu berpuasa kamu mencium isteri kamu tidak batal puasa hadis ini nak menyamakan cium eh, mencium isteri dengan berkumur-kumur tidaklah perkara yang batalkan puasa namun kita katakan sekiranya berlebihan dalam mencium isteri eh, sehingga membangkitkan syahwat dan mengeluarkan air mani maka itu adalah perkara yang batalkan puasa sekiranya eh, seseorang bercium sehingga eh, tidak sampai ke naik syahwat maka tidaklah sampai ke tahap haram tidak sampai ke tahap haram sekiranya Um, tidak mendatangkan keinginan syahwat hukumnya makruh sekira datang keinginan syahwat hukumnya haram eh hukumnya haram sekiranya sehingga mengeluarkan air mani maka hukumnya batal puasa kalau tak keluar air mani tak batal puasa tapi hukumnya haram kerana uh, membangkitkan syahwat dalam bulan Ramadan Berdasarkan hadis riwayat Aisyah radhiyallahu taala anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluni wa huwa saim wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamliku irbah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mencium aku. Hadis daripada Aisyah. Aisyah kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam mencium aku dalam keadaan Nabi berpuasa. Maka siapakah di kalangan kamu yang memiliki Eh, yang memiliki kemampuan seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana dia boleh kontrol, boleh kawal kehendak nafsu dia. Ah, ha, sudah pasti Nabi antara orang yang kuat, yang paling pandai atau cekap dalam mengawal hawa nafsunya. Haid dan juga nifas perkara yang keenam membatalkan puasa. Jika wanita itu berpuasa kemudian datang haid pada siang Ramadan, tak kira eh, pagi, petang ataupun Uh, tengah hari maka hukumnya adalah puasa tersebut batal kalau diteruskan juga puasa maka hukumnya haram Dan dengan niat dia ber, dengan niat puasa ini semua berdasarkan hadis riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya mengenai dengan kekurangan agama pada wanita. Wanita ini pada agamanya kurang, kemudian uh, pada persaksiannya juga kurang. Eh satu orang persaksian lelaki bersamaan dengan dua orang wanita. Dari segi agama pun kurang, dari segi akalnya kurang, dari segi agamanya kurang. Ha, sebab itu uh, kuasa cerai talak ini hanya dimiliki oleh suami kalaulah dimiliki oleh isteri sebab akal dia kurang setiap kali pergaduhan akan minta penceraian nah, kalau diberikan kuasa autoriti talak ini pada pada isteri maka pejabat agama akan jadi penuh semua nak ambil sijil cerai nah, sebab itu lelaki ini akal lebih panjang berbanding kaum perempuan Nabi SAW menjawab alaisa iza hadat lam tusalli wa lam tasum Kekurangan pada agama perempuan ini Apabila dia haid maka dia tak boleh semayang Dia tak boleh puasa ha, Tidakkah perempuan bila haid dia tak boleh semayang tak boleh puasa Itu adalah yang keenam Perkara yang terakhir yang ketujuh uh, Iaitu perkara yang membatalkan puasa adalah gila Dan juga murtad Apabila seseorang itu gila Walaupun satu minit dia gila Maka batal puasa dia kerana orang yang gila Dia tak sedar sama ada dia telah melakukan Perkara yang membatalkan puasa ataupun tidak eh? Dan dia, dia tak perlu kodok Orang yang gila Uh, sekiranya uh, dia tidak berpuasa kerana gila maka bila dia tak berpuasa kerana gila dia tak perlu qada puasa yang dia tinggalkan kerana ketika dia gila tidak ada taklif tidak ada pertanggungjawaban daripada syariat ke atas dirinya ha. orang yang murtad juga tak sah cuma orang yang murtad wajib qada orang gila tak wajib, tak perlu qada eh ha. ha. Uh, tujuh perkara tersebut adalah perkara yang membatalkan puasa yang mesti ditinggalkan pada waktu siang Ramadan yang kita sebutkan tujuh-tujuh perkara manakala berbekam tak batalkan puasa berbekam ada hari-hari yang sunnah setiap bulan ni ada hari-hari yang sunnah disunatkan untuk berbekam mengeluarkan darah kotor sama ada zaman sekarang dia boleh bekam dengan pisau belik boleh, boleh dengan jarum pun boleh macam-macam ha, cara dia lah eh? Uh, dalam mazhab Maliki kita katakan um, gila seseorang yang gila bila sihat wajib dia qada ah eh? puasa yang batal disebabkan gila tersebut Berbekam ini berdasarkan hadis riwayat daripada Imam Al-Bukhari annan annan nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wa ihtajama wa huwa sa'imun Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam dalam keadaan nabi berihram Nabi berbekam semasa Nabi dalam keadaan ihram haji. Ha, Nabi pernah juga berbekam semasa Nabi berpuasa. Ketika Nabi menunaikan haji berihram, Nabi ber, berbekam. Ketika mana berpuasa juga Nabi ber, berbekam. Dalam riwayat Imam At-Tirmizi dan juga Ibnu Majah disebutkan ihtajama Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam wa huwa sa'im muhrim. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam semasa baginda dalam keadaan berpuasa. Ha, dan juga serta memakai ihram Kedua-dua hadis di atas sebenarnya telah dimasukkan hadis yang menyatakan afkarul hajim wal mahjum. Batallah orang yang berbekam, orang yang dibekam, orang yang membuat bekam, batal. Orang yang dibekam pun batal. Hadis ini telah dimasukkan uh, dari. Uh, telah dimasukkan oleh dua hadis yang saya sebutkan pada awal tadi. Ini kerana kedua-dua hadis tersebut datang selepas dua tahun enam bulan daripada hadis yang terakhir aftarul hajim wal mahjum. Batal orang yang berbekam, orang yang dibekam. Dua tahun enam bulan lepas tu datang hadis yang Nabi berbekam dalam keadaan Nabi berihram dan juga Nabi berpuasa. Nah, perkara yang membatalkan puasa wajib ditinggalkan dijauhi bermula daripada terbit fajar azan subuh sampailah tenggelam matahari masuk waktu maghrib. Saya kira cukup sekadar itu dulu perbincangan kita mengenai dengan um, perkara yang membatalkan puasa. Insya-Allah pada minggu hadapan kita akan lihat perkara perkara-perkara uh, yang makruh dan juga perkara-perkara yang sunat eh, ketika mana berpuasa. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال اهل النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه